Okay guys, so we got a ticket. Thank you Jessie. So dia kata ada kucing. So kita tengok ada kucing apa. Cat apa ni? Cat Hive Heaven. Cat Hotel yang bunyi. Oh kat dalam tu. Hey guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, kembali lagi ke channel YouTube Azman Azman. So it has been a while since the last movie review video yang aku buat. Tapi untuk movie kali ni aku rasa is kind of worth it untuk aku review secara video. So movie yang aku akan review hari ni adalah Argylle. Okay, mengisahkan tentang seorang penulis buku yang menulis buku tentang espionage ataupun spy, tiba-tiba terlibat secara tak langsung dengan aktiviti spy in real life. Dan apabila spy tersebut bagi tahu dia yang apa yang dia tulis dalam buku dia tu menjadi kenyataan di luar. Apa yang dia tulis semuanya real, menjadi real. So apa sebenarnya terjadi? Jadi kalau korang nak tahu, korang boleh tengok cerita ni. So adakah cerita ni cerita fantasy, cerita yang orang kata logik dia tu outside of the box sikit lah kan, ataupun sebenarnya cerita ni realistic, cumanya there's something behind it. So kalau korang nak tahu, korang boleh tengok cerita ni. Okay, aku teruskan dengan apa yang aku suka pasal cerita ni. Actually aku suka semua benda pasal cerita ni. Sebab tu aku nak buat review ni. Sebab cerita ni memang sangat best guys. Okay, so basically dia filem espionage yang ataupun filem spy yang genre dia lebih ke arah action comedy lah. Okay, action plus comedy. Okay, so basically aku sangat suka. Aku rasa the biggest point of this the biggest plus point lah kan of this film is actually dia punya action sequences and also fighting sequences. Dia punya scene fighting dan scene action itu memang extraordinary guys untuk cerita ni. Even at the starting point of this film pun korang dah akan terpegun dengan dia punya action yang sangat thrilling. Faham tak? Okay, so memang sangat wow lah aku. Dan dia punya action sequence dia tu are very memorable lah. Bukannya action sequence yang korang tengok sekali korang dah lupa dah dia orang buat apa. But most of them korang akan ingat sebab dia most of them are very unique tau. Macam at the first half of the film, dia punya action tu akan ada satu macam pertukaran lah. Dia macam bukan pertukaran, macam in the middle of the scene, in the middle of the fighting sequence, for example, dia akan ada macam alternate punya ni tau. Aku tak tahu macam mana nak explain, korang akan tengok sendiri. Dia akan bertukar daripada satu watak ke satu watak lagi. Dia orang ni melakukan action yang sama, tapi dia orang akan bertukar-tukar sewaktu action tu berlangsung. Dia macam ada contohlah kan, watak ni tengah tumbuk, and then tiba-tiba dikelip mata, dia macam POV this girl lah kan. Bila perempuan tu kelip mata, dia buka balik, lelaki yang satu lagi pula yang tengah tumbuk. Dia macam dua karakter dalam satu action sequence. So macam benda tu menarik pada aku. And the second half of the film, action sequence dia jadi macam extraordinary daripada biasa. So macam aku macam wish I never thought they can get better than this kan. So macam bila tengok the second half punya action sequence tu, aku terpegun, like literally terpegun dengan dia punya fighting sequences. And aku boleh kata dia punya fighting sequences tu memorable sebab dia punya setup, dia punya premise untuk fighting tu sangat unik. Aku boleh kata, aku boleh cakap sebab aku kata fighting sequence dia memorable kan. Ada dua yang aku rasa aku akan ingat sampai bila-bila. Yang first is waktu waktu diorang ni bukan fighting sequence lah, dia shooting sequence kan. Waktu diorang shooting and ada smoke, all those colourful smoke bombs. Bila dia baling-baling semua smoke bombs yang warna-warni tu kan, and diorang shooting. So itu
Korang kena tengok sendiri. Action ni dalam third act, waktu tu memang sangat-sangat, aku rasa macam a very, orang kata, cinematography masterpiece waktu tu. Sebab dia gabung lagi dengan lagu yang sangat macam rasa macam tak kena tau, tapi bila tengok macam macam kena pula dengan action sequence ni. So macam korang rasa macam macam mesmerizing lah scene tu. Sebab macam very, sepatutnya scene tu jadi serious, tapi dia jadi macam kelakar but at the same time nampak style macam tu. So kau bayangkan sendiri lah, dia orang shooting dalam keadaan smoke bombs yang berwarna-warni, and then ada sequence yang macam dia orang tengah menari, yang kena dengan lagu tu, tapi sebenarnya dia orang bukan menari, dia orang sedang shooting orang jahat. So pada aku itu satu scene yang sangat-sangat mesmerizing, sangat-sangat cantik and sangat-sangat memorable lah kan. And satu lagi scene after that, dalam third act juga, di mana scene diorang fighting macam mana, dekat macam pelantar minyak, bukan pelantar minyak, dia fighting macam mana, aku kena bagi clue-clue ikut, takut macam spoiler kan. Ice, diorang this girl skating on oil, okay, dia skating on oil sambil melawan orang jahat. Aku bayang okay, dia skating on oil, okay, dia punya like the whole area is covered with oil, and this girl is skating sambil lawan orang jahat, sambil bunuh orang jahat. Korang boleh bayang tak? Korang dengar tu pun korang sendiri rasa macam bapak peliknya dia punya setup untuk fighting ni. Dia punya pelik tu lah yang membuatkan fighting sequence dia ni mudah diingati. So that's why aku rasa macam wow, very unique tau. So cerita ni memang very unique. Dan mula-mula aku terfikir apa tau, kenapa cerita macam ni kan, macam Argyle ni macam boleh ada fighting sequences yang sehebat macam ni tau. So aku pelik mula-mula, tapi bila aku dapat tahu, sebabnya macam ni, aku pergi tengok Argyle ni tanpa ada expectation, tanpa aku tengok background cerita ni, so aku tak expect lah. So bila tengok at the end tu, bila dia reveal, barulah aku tahu rupanya cerita Argyle ni ada kaitan and in the same universe. It's related and it's in the same universe as the Kingsman. So masa tu baru aku cakap, oh patutlah fighting sequence dia and action sequence dia tu kebabum tau. Patutlah dia semua action sequence dia tu macam out of the box. Sebab setakat hari ni lah kan, all those Kingsman punya movie franchise, okay, semua movie-movie yang dalam Kingsman ni setakat ni memang action sequence dia memang wow and superb and sangat memorable. Banyak yang kita boleh ingat sebab dia punya fighting sequence dia tu lain pada cerita action sequence yang lain. So aku tak pelik lah bila aku dapat tahu dia ada kaitan dengan Kingsman di dalam universe yang sama. Baru aku macam, oh patutlah dia punya action sequence ni macam pelik-pelik macam unik and sangat wow kan. Sebab dia ada kaitan dengan Kingsman rupanya. So yeah, no wonder lah kan. So that's why aku rasa cerita ni memang top notch. Okay, second, okay, itu pasal action sequence apa semua kan. Second, kenapa aku suka cerita ni adalah disebabkan dia punya storyline yang very packed. Okay, dah set up guys. Okay guys, sorry guys, alamak aku punya phone tadi nak terjatuh guys. Okay, Second of all, apa yang aku suka pasal cerita ni adalah dia punya storyline that is very packed with plot twist guys. Okay, dia macam ni tau. At the start of the film, bila korang tengok, korang takkan expect what will happen next. Macam mana? Kalau kau, okay macam ni lah, kalau kau ibaratkan macam ni. Contohlah kau masuk wayang tu kan, kau tengok first half of the film je, lepas tu kau keluar sebab kau ada emergency dan kau tak tengok the rest of the film lah. Engkau akan, apa yang kau agak untuk the ending of the film takkan sama dengan cerita sebenar. Sebab you will never get it. Okay, you will never expect what's going to happen in the movie. Okay, sebab dia banyak sangat plot twist guys. So macam korang tak boleh expect. Bila korang tengok the first half of the film, korang tak boleh expect what will be the end. I mean like what's the ending, you know, apa yang akan jadi seterusnya. Dia macam plot twist after plot twist after plot twist and after plot twist. Faham tak? Dia dah bagi plot twist, dia lapik lagi dengan plot twist yang lain.
Lepas tu dia letak lagi plot twist yang lain. Lepas tu plot twist yang dah bertwist ni, dia twist lagi sekali. So macam wow, that was just an amazing story lah senang cerita. Okay, dah lah story dia ni macam very packed with comedy kan. Comedy yang very orang kata apa, comedy yang very subtle lah kan. Tak ada lah nampak macam nak jadi comedy sangat, tapi dia kelakar macam tu lah. So very nice lah pada aku. Storyline dia memang gempak. And macam aku cakap tadi, Kingsman punya movie franchise setakat ni story dia memang tak mengecewakan. Sama juga dengan Argyle ni, memang cerita dia sangat best sebab it's very full of plot twist lah. Okay, and okay, sorry guys. Okay, and third one, the reason why I like this film is because of the cast, obviously. Okay, cast dia pada aku menarik. Cast dia is full of stars, superstars. For example, of course, Henry Cavill, and then we have Samuel Jackson, and then we have John Cena, we have Dua Lipa. Okay, memanglah dia orang dua ni macam macam touch and go kan. Macam boleh kita panggil cameo je. Okay, macam even Henry Cavill pun sebenarnya it's not the main character in this film, tapi dia punya screen time tu walaupun tak banyak, tapi dia banyak kali muncul even through the end of the film lah kan. So kita boleh kata Henry Cavill ni sebagai main jugalah kan. Tapi John Cena semua tu memang macam cameo macam tu je. So pada aku cast dia menarik. Dan ini satu lagi, walaupun cast dia menarik, korang kena tahu yang main character dia tu bukan cast-cast yang menarik ni. Dia this girl, aku dah biasa tengok perempuan ni belakang, aku tak ingat siapa nama dia. And this other man, dan lelaki ni pun aku selalu tengok, aku lupa juga nama dia. Nak cakapnya betapa dia punya main characters tu tak ada vibe superstar tu, tapi diorang ni berjaya carry cerita ni walaupun dia bukan superstar. So yeah, it is just an amazing story lah cerita. And oh yeah, even the cat. Okay, the cat Alfie dan cerita ni sangat-sangat function lah. Pada aku watak cat tu bukan sekadar untuk masukkan watak kucing dan buatkan maybe all these animal lovers untuk pergi tengok cerita ni. Tak, watak Alfie tu pun macam play a vital role dalam one of the scene jugalah. So macam dia bukanlah semata-mata ada kat situ untuk jadi macam maybe I don't know, fan service untuk cat fans. Tak ada lah. So memang ada function kat kucing tu. So yeah, I think I have said everything that I love about this film. Yeah, and I don't think I have anything to say, okay, anything bad to say about this film, because I really enjoy it, guys. So I'm gonna give it a rating. So I'm gonna give a rating of 10/10 untuk cerita Argyle. So this is the first film from 2024 yang dapat 10/10. Yeah, I hope it will get better lah from here, kan? So yeah, itu saja. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi dalam next video, insyaAllah. Bye. Assalamualaikum.